Assalamualaikum. Saya bersama dengan Ralisha. Tengok cantik kan. Okey, ni so kita nak bagi soalan cepu mas kat Ralin. Rambut atau kulit? Kulit. Kenapa? Kerana kulit susah untuk boleh clear lah. Clear. Kalau rambut boleh senang dan dress. Okay. Alright. Makan atau tidur? Aduh, makan. I love food. You love food. I live to eat. Makanan apa yang paling you suka? Kalau di Malaysia, I love laksa Johor. Ah, orang Johor, tengok tu laksa Johor juga ada pilih tak? Zizan Razak atau Shahizi Sam? Oh my god, next. tak boleh kena jawab juga. Zizan or Shahizi Sam? Zizan. Abang Zizan. Okay, tomboy atau watak orang gila? Orang gila. Orang gila, kenapa? Tak pernah dapat watak orang gila. Tomboy banyak. Macho atau jambu? Macho lah. Macho lah. Tak suka jambu-jambu. Datuk Sri Siti Nurhaliza atau Sheila Majid? Next. No. Sorang. Pilih sorang. Tak boleh lah. Pilih sorang. Video forever. Aku cinta padamu sungguh. Tiga perkara yang Ralin masih belum capai setakat ni. Jadi mak orang. Makan roti canai. Belum makan roti canai lagi. Okay. Buat filem Hollywood. Okay, all the best to Ralin. Okay, itu dia. Soalan cepu mas untuk Sam, I love you by the way. I choose you too.